Masih lagi sekali semua. Ini. Aku. Okey, good job. Kita gerak dua kotak. Okey, next. Cuba sini pula. Pagi. Okey, pandai. Kita gerak dua kotak. Okey, next. Ini ku kaki sa ni pandai kita gerak dua kotak. Alright, next. Okay, ni pula. Ma na ku ko ka ki sa ni pandai kita gerak dua kotak. Bagus. Okey, alright. Okey, ini pula. Ini ku o ka ki sa ni. Alright, good job. Okay, kita dah, Firas dah menang yang nombor kereta. Tapi cikgu nak Firas baca lagi, boleh? Boleh. Boleh. Okay, cikgu baca ni. Si. Ku. Pandai. Okey, baca ni pula. I, ni, si, ko. Pandai. Alright, ini pula. I, ni, si, ko, sa, ni. Bagus. Ma na i si ku sa ni. Pandai. Okey, begini pula. I ni i i ni. Bagus. Okey, ni pula. Su. Ka. Bagus. Ini pula. I. Ni. Na. Ni. Pandai. Na. Ni. Su. Ka. Na. Si. Okey, bagus. A. Ni. Su. Ka. Na. Okey. Lagi. Ni su ka
Na. Okay, pandai. Okay, pandai. Good job.